Malam ini merupakan majlis kali yang ke-43. Tuan-tuan yang mempunyai kitab, boleh lihat pada muka surat yang ke-51, pada muka surat 51. Kita akan menyambung faslun al-iftar, faslun al-iftar yang di bawah sekali tuan-tuan pada muka surat 51. Terjemahannya pada muka surat yang sama iaitu fasal berkenaan dengan Iftar, iaitu yani berbuka puasa Al-Iftar, maknanya berbuka puasa Penulis kitab menyebut, atau yang lebih tepatnya Yang sebut Al-Iftar ini bukan penulis kitab kita Sebaliknya adalah Syekh Muhammad Nawawi bin Omar Al-Jawi Al-Bantani Rahimahullah Sebenarnya, sebagaimana yang telah saya sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan perbahasan puasa dalam kitab kita ini bukan daripada Syekh Salim bin Sumair. Sebaliknya daripada Syekh Nawawi Banten rahimahullah yang mana beliau menambah teks bagi kitab Safi Natun Najah ini kepada topik puasa. Jadi semua yang berkenaan dengan puasa, puasa ni datangnya daripada Syekh Nawawi Banten rahimahullah. Dan beliau masukkan di dalam kitab beliau Kashifatus Saja Syarah Safinatin Naja Kashifatus Saja Syarah Safinatin najah. Jadi kata beliau rahmatullahi alaih Al iftaru fi Ramadan arba'atu anwa' Berbuka puasa di dalam bulan Ramadan ini ada empat jenis ada empat jenis Jenis yang pertama jenis di sini dari sudut hukum Pertama wajibun Wajib seseorang itu berbuka puasa dalam erti kata lawan kepada wajib adalah haram. Maknanya kalau dia berpuasa haram. Siapa? Kata penulis kitab. Kama filha yudhi wa nufasa. Sebagaimana wanita haid dan wanita nifas. Jadi seorang perempuan yang datang haid dan juga keluar darah nifas maka wajib kepada dia untuk iftar. Apa dia tu? Berbuka puasa. Wajib ke atas dirinya untuk berbuka puasa. Dalam erti kata haram kepada dia untuk dia teruskan puasa. Kerana kita dah sebut sebelum ini bahawasanya syarat sah puasa adalah suci daripada haid dan nifas. Suci daripada haid dan nifas tu adalah salah satu daripada syarat sah puasa. Jadi sebab itu haram untuk dia berpuasa dan kekal berpuasa bahkan wajib dia berbuka puasa. Yang kedua, tuan-tuan hadirin dan hadirat, wajais hukumnya adalah jaiz iaitu berbuka puasa jaiz. Jaiz ni apa dia? Harus. Tuan-tuan kita kena ingat dalam hukum taklifi itu ada lima. Wajib, sunat, harus, haram, makruh. Kalau wajib dan sunat tu kedua-duanya disuruh buat. Dari sudut kedua-duanya kalau tuan-tuan buat dapat pahala. Yang wajib kalau kita tinggal dapat dosa. Yang sunat kalau kita tinggal tidak berdosa tetapi rugi pahala. Manakala haram dan makroh kedua-duanya disuruh tinggal. Kedua-duanya disuruh tinggal. Yang mana kita kata meninggalkan yang haram, meninggalkan yang makroh, dua-dua dapat pahala. Melakukan yang haram berdosa, melakukan yang makruh tidak berdosa. Adapun yang berbaki daripada lima hukum taklifi tersebut adalah harus. Harus ni ma khayyara syari'ul mukallafa bain al fi'li wat tark. Ini kata Syekh Al-Ustaz Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah dalam kitabnya Al-Wajiz fi Usulil Fiqh. Dia kata ma khayyara syari'ul mukallafa bain al fi'li wat tark. Harus ni sesuatu yang Allah bagi pilihan kepada mukallaf. Sama ada hendak buat atau hendak tinggal. Allah bagi pilihan. Al-Mukallaf ni siapa dia? Orang Islam yang berakal dan balik. Kita lah tu. Kita dah berakal. Kita dah balik. Maka kita lah Mukallaf. Jadi agama bagi pilihan kepada kita. Awak nak buat pun boleh. Tak nak buat pun tak apa. Yang ni hukum dia harus. Jadi dalam situasi ni ada berbuka puasa dalam bulan Ramadhan ni harus. Iaitu kama fi. Tuan-tuan tengok di sebelah muka surat 52 tu. Kama fil musafiri wal mariyuk. Sebagaimana pada orang yang bermusafir. Dan juga orang yang sakit. Orang yang bermusafir dan juga orang yang sakit. Tuan-tuan hadirin dah hadirat. Sebenarnya rukhsah atau keringanan yang diberikan bagi orang yang bermusafir ni tengok berapa syarat juga. Macam kita kata musafir yang membolehkan kita qasar solat. Dia ada beberapa syarat. Bukan semua orang yang bermusafir tu boleh untuk dia mengqasarkan solat. Antaranya kita katakan permusafiran tu mestilah permusafiran yang panjang. Bukan permusafiran yang pendek. Yang panjang tu lebih dua marhalah. Yang pendek tu kurang daripada dua marhalah. Sebahagian ulama kata 82 km, sebahagian kata 83 km. Ini takribi, takribi ini secara average. Maknanya bukanlah secara tahdid kena tepat-tepat 82 tak semestinya. Boleh jadi 82, boleh jadi 83, gitu. Jadi itu adalah permusafiran yang panjang. Baru boleh kita kasarkan salat. Walaupun dari sudut makna, musafir ni adalah orang yang keluar daripada daerah tempat tinggal dia. Tuan-tuan daripada sini, tuan-tuan duduk di Bukit Jalil. Tuan-tuan pergi ke contohnya Putrajaya. Keluar daripada tempat tinggal. Atau tuan-tuan pergi ke Shah Alam. Keluar daripada tempat tinggal. Bahkan keluar daripada negeri. Ini bila sekutuan sana kot. Selana Selangor. Jadi, adakah tuan-tuan boleh uh, dikira untuk mengkosarkan solat? Tak boleh. Kenapa tengok jarak oh, 40 kilo. Tengok jarak 50 kilo. Tengok jarak 60 kilo. Yang ni belum boleh lagi untuk kita kosar salat. Jadi musafir ni dia ada beberapa syarat. Yang kedua permusafiran tu mestilah hukum dia mubah. Hukum dia mubah dan ke atas. Iaitu mubah ni apa dia tuan-tuan? Harus. Nama lain bagi mubah adalah jawas. Jais. Nama lain dia. Permusafiran yang hukum dia harus. Dan ke atas tu maknanya permusafiran yang hukumnya sunat dan permusafiran yang hukumnya wajib. Yang tu baru kita boleh untuk mengkasarkan solat. Permusafiran mubah ni contoh tuan-tuan pergi untuk berniaga. Daripada Bukit Jalil ni ke Pulau Pinang. Daripada Bukit Jalil ke Johor. Yang ni lebih dua marhalah. Satu dah cukup dah dua marhalah permusafiran panjang. Yang kedua tujuan meniaga ni apa hukum meniaga? Harus. Harus. Kalau tuan-tuan pergi Johor nak pergi ziarah sepupu sakit, yang tu sunat. Ziarah orang sakit sunat. Atau tuan-tuan pergi mengerja ibadat haji dan umrah yang ni wajib. Buat kali yang pertama. Dalam perjalanan tu boleh tak kita jamak kasar? Boleh. Hadirin dan hadirat. Maknanya permusafiran ni harus bukan permusafiran maksiat. Jadi sebenarnya kalau untuk membolehkan kita berbuka puasa, permusafiran yang lebih kurang sama jugalah. Mesti permusafiran lebih dua marhalah. Mesti permusafiran tu harus. Dia ni bukan permusafiran maksiat. Hadirin dah hajar. Jadi dikatakan di sini orang yang bermusafir dan orang yang sakit. Apa hukum dia berbuka puasa dalam bulan Ramadan? Harus. Dia tak wajib, tak sunat. Harus. Cuma sebahagian ulama dia cenderung mana yang lebih afdal. Sama ada dia kekal berpuasa ataupun dia berbuka puasa. Sebahagian ulama' dia cenderung bahawasanya berbuka puasa bagi dia lebih afdal. Kerana itu adalah rohsah. Rohsah ni keringanan yang Allah berikan kepada dia. Maka ada riwayat kata, terimalah atau ambillah rohsah Allah. Ambillah rohsah Allah. Dan yang ketiga, wala wala tidak wajib berbuka puasa. Dalam masa yang sama, tidak harus berbuka puasa. Kama fil majnun. Sebagaimana yang berlaku kepada orang gila. Orang gila ni dia tak wajib berbuka puasa dalam erti kata hadirin sinan jemaah. terjemahannya di sini tidak wajib dan tidak harus seperti orang orang gila. Satu kerana dia tidak wajib berpuasa pun tuan-tuan hadirin dan hadirat. Dan satu lagi kerana puasanya tidak tidak sah pun. Puasanya adalah tidak sah. Dan yang keempat kata penulis kitab atau kata Syekh Nawawi rahmatullahi alaih. Wa muharramun kaman akhara qada'a ramadana ma'a hatta daqal waktu anhu. Haram hukumnya tidak berpuasa bagi seseorang yang sengaja melewat-lewatkan qada' Ramadan. Sedangkan dia mampu untuk mengkodoknya dalam tempoh setahun sebelum datangnya Ramadan yang seterusnya hatta baqa al waktu anhu sehingga sudah tidak cukup atau sehingga sudah sempit waktu untuk dia melakukan ganti puasa tersebut. Jadi yang ni haram untuk dalam tempoh dia tidak berpuasa tu haram. Kenapa tuan-tuan satu? Kerana dia bertangguh-tangguh. Dia melewat-lewatkan. Dah lah melewat-lewatkan dalam keadaan dia mampu untuk qada. Kalau dia tak mampu cerita lain. Yang ni dia mampu sengaja lewat. Yang tu tu tidak berpuasa dia dikira haram. Hadirin dan hadirat dikira hukumnya adalah haram. Seterusnya kita lihat kepada topik yang seterusnya muka surat 52. Wa aqsamul iftari arba'atun aidan. Pembahagian berbuka puasa juga ada empat tuan-tuan. Dia ada pecahan, dia ada bahagian berbuka puasa ni kepada empat bahagian. Yang pertama, awaluha ma yalzamu fihi al-qada' wal fidya Iaitu yang wajib padanya kodok iaitu ganti dan dalam masa yang sama wajib padanya fidya.